Hi guys, hari ini Kento nak tunjuk macam mana kita boleh set time Japanese car Honda Stepwagon. Sekarang sudah banyak orang beli Sparta ke Kuspiri ke, tapi timing dia di Japan adalah 1 jam lagi awal daripada Malaysia. Jadi macam mana kita mau set? Follow Kento. So sekarang Malaysia time adalah pukul 5.56, Japanese time 6.55. Jadi kita nak tukar pukul 5, macam mana kita nak set. Okay, sini pun sama, nampak? Sini pun sama, pukul 6.55. 6.55, jadi kita kena set sini, nanti sana serentak, okay? So kita tengok sebelah sini, button dia tekan, trick dia adalah macam ni. Ini eject 1, audio 2, manual 3. So tiga-tiga button kita push serentak, okay? Hold, jangan lepaskan. Okay, dia masuk screen ini, nampak? Jadi, bagi bawah. Okay. Nampak ini, bawah nombor 2 ini. Masuk. Nampak tak? Dia punya date and time. Boleh set dekat sini. Jadi, kita pergi setting. Okay. Sekarang, date okay. Cuma dia punya time saja. Time ah, kita mau pukul 5. Jadi, Malaysia time. Sorry. Sini. Okay, pukul 5.56. Okay. Confirm. Setting. Keluar sini ya, keluar. Jadi sekarang Malaysia time, okay, pukul 5, okay, sudah mau pukul 6. Sini pun sama, sini pun sama. Lepas you adjust ah. So jangan lupa savekan video ni dan follow channel Kento untuk maklumat recon car yang seterusnya. Bye.